Selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar tingkatan 4 yang bersama-sama di dalam pembelajaran kita secara maya. Hari ini kita akan belajar salah satu topik di dalam pendidikan kesehatan, yaitu pendidikan kesehatan reproduktif dan sosial ataupun dipanggil sebagai PIRS. Hari ini kita akan belajar tentang satu tajuk yang cukup menarik, yaitu berkaitan dengan abstinen. Dan hari ini kita akan fokus pembelajaran kita, apa maksud abstinen, dan juga kemahiran abstinen dalam mencegah seksual sebelum kawin, serta yang ketiga, cabaran mengamalkan abstinen. Bila kita sudah semakin remaja, kita akan mula untuk tertarik kepada berlainan jantina. Adakah itu normal ataupun tidak normal? Sebenarnya perkara itu adalah normal dan setiap orang akan merasai perkara yang sama. Apabila kita berkembang, kita akan mengubah penampilan kita kepada lebih bergaya dan lebih menarik, sehingga membuatkan bukan sahaja kita, tetapi orang lain juga akan tertarik kepada kita. Dan itu adalah perkara yang normal. Walau bagaimanapun, sebagai remaja kita harus menahan diri untuk tidak melakukan perkara-perkara yang di luar batasan. Dan itulah yang kita akan belajar pada hari ini, yaitu berkaitan dengan abstinen. Apakah yang dimaksudkan dengan abstinen? Abstinen ialah keupayaan untuk menahan diri daripada melakukan hubungan seksual tanpa ikatan perkawinan. Ingat, abstinen itu adalah keupayaan menahan diri, melarang diri, daripada melakukan seksual tanpa hubungan perkawinan. Sama ada hubungan boyfriend girlfriend, sama ada hubungan bertunang, itu belum lagi membolehkan kita untuk melakukan hubungan seks. Sebab itu, sebelum ada ikatan perkawinan, kita harus menahan diri daripada melakukan hubungan seks. Bagaimana untuk mengawal ataupun mencegah kita daripada melakukan hubungan seks sebelum kawin? Ada beberapa tips yang Cikgu akan kongsikan bersama hari ini untuk kita dapat mempraktikkan kemahiran abstinen dalam mencegah seksual sebelum kawin. Yang pertama ialah elakkan diri dari berdua-duaan, khususnya di tempat-tempat yang sunyi ataupun di tempat-tempat yang tersembunyi. Karena apabila berdua-duaan, maka ada banyak masa untuk pujuk rayu dan sebagainya. Yang kedua, untuk mengelakkan berlakunya hubungan seks sebelum kawin, kalaupun mau berbual ataupun bercerita dengan kawan, berbuallah di tempat yang ada ramai orang, supaya tidak berlaku apa-apa perkara yang kita tidak ingin. Yang ketiga, ini yang paling penting, yaitu berani, yakin, dan tegas untuk mengatakan tidak. Pujuklah macam manapun, rayulah macam manapun, katakan tidak dengan berani, yakin, dan tegas, supaya perkara itu tidak akan berlaku. Percayalah, kemahiran abstinen akan menyelamatkan kamu dari kesan negatif seks luar nikah yang kita akan belajar di dalam topik seterusnya. Dan juga kemahiran abstinen ini akan mengelakkan diri dari mencecaskan marwah diri dan juga keluarga kita. Dan ini sangat penting untuk katakan tidak. Katakan tidak kepada hubungan seks sebelum kawin. Walau bagaimanapun, di dalam keadaan-keadaan tertentu, ada banyak juga kekangan-kekangan yang merupakan cabaran untuk mengamalkan abstinen. Walaupun ajaran agama dan norma masyarakat ataupun norma kehidupan manusia menolak perkara ini, masih lagi ada kekangan-kekangan untuk mengamalkan abstinen. Ada 4 perkara utama yang mungkin menjadi cabaran kepada remaja untuk mengamalkan abstinen. Yang pertama ialah pengaruh rakan. Remaja mudah terpengaruh dengan rakan sebaya, terutamanya perkara-perkara yang dianggap menyeronokkan. Ada juga orang-orang yang akan mengatakan perkara ini adalah perkara yang seronok dan tidak dapat dielakkan, sehingga remaja tidak memikirkan risiko yang bakal mereka hadapi sekiranya berlaku seks sebelum kawin. Kekangan yang kedua ialah pengaruh persekitaran. Persekitaran masyarakat yang terlalu terdedah dengan unsur-unsur kehidupan negatif akan menjadi penghalang kepada nilai masyarakat yang sepatutnya kita amalkan. Masalah dalam institusi kekeluargaan juga membawa kepada faktor yang menyebabkan kita terdedah kepada
gejala seksualiti yang tidak sehat. Selain daripada itu, persekitaran yang tidak ataupun kurang ajaran agama dan keimanan yang lemah tidak mampu untuk menjadi perisai kita untuk menghalang daripada perlakuan hubungan seks sebelum kawin. Yang ketiga ialah pengaruh internet dan media sosial. Kemudahan untuk mengakses laman sosial ataupun laman web lucah menjadi satu tarikan yang sangat luar biasa dan mempengaruhi perlakuan remaja. Pengaruh tersebut akan membawa kepada kecenderungan untuk melibatkan diri dengan fantasi seks yang melampau dan menyebabkan masalah psikologi serta gangguan emosi. Yang keempat dan terakhir yang Cikgu boleh kongsikan pada hari ini ialah pengaruh luar kawalan. Ini memang agak sedikit sukar karena ada juga perkara-perkara yang kita tidak dapat kawal di dalam kehidupan kita. Antaranya ialah meskipun kita menolak ataupun meskipun remaja menolak, namun ada situasi tertentu yang melibatkan perbezaan fisikal oleh karena kita terlalu lemah dan kita dipaksa, maka berlakulah kejadian hubungan seks sebelum kawin itu. Selain daripada itu, pangkat dan kedudukan juga akan menyebabkan mangsa tidak dapat melawan. Selain daripada itu, unsur paksaan juga menghalang mangsa daripada melakukan abstinen. Oleh sebab itu, sangat penting untuk sentiasa berjaga-jaga di dalam perkara ini. Saya yakin dan percaya bahwa pembelajaran kita pada hari ini, yaitu berkaitan dengan abstinen, adalah mudah untuk kita pahami bersama dan juga kita mampu untuk mempraktikkan perkara ini di dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu sahaja topik kita pada hari ini. Jumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Jangan pernah berputus asa untuk mengejar ilmu dan mengejar cita-cita kamu. Pandemik bukan penghalang. Itu saja untuk hari ini. Bye-bye.